lama tak makan dulu ni, lama tak makan jatuh, makan-makan lu. Tapi bak pun kita eh. Macam ni yuk. Macam ni lain-lain. Oh, kita lah. Oh, ni pisah galak. Kalau nak hitam ni pisah jenis lain sebab tu dia jadi hitam. Sama sangat lah ni, tak makan jatuh biasa ni. Tak fokus siapa ni? Fokus Iwan kau ikut lah gila-gila kau. Mereka ada peeing ya? Peeing mu? Peeing ya? Cuma lah tu lah. Lama. Cili sikit. Bukan lah. Celah tak cukup lama. Cina betah. Oh, lah takut kita. Hak ni hak ni apa ni? Hak ni special. Maya ni dengan rebung. Rebung. Rebung ha. Ni sambal-sambal kita. Ni sambal baru kita. Dah boleh tekan beg kuning ya. Sambal ikan masin. Ha, sambal ikan masin. Baru ni dia. Ni hak ni. Tak super spicy. Sayur dengan tempe memang tak boleh pisah. Sayur dengan petai memang tak boleh pisah. Saya nak juga kejap. Sebenarnya saya kami pergi cari durian. Haa, tak lupa ya durian kapung. Nak makan durian kapung je. Durian kapung ke? Dia macam kita beli mangga. Box, blind box gitu. Sebab apa? Sebab kita buka hak ni hak ni bau hak ni, patu buka lagi okey, bau lain pula. Patu kulit pun tak sama warna. Patu boleh terab berbeza rasa. Ni apa pun tu nak wei, si fang ai fang mei. Rebung ni sedap. Rebung ni masa tok masak tu busuk sangat. Kenapa dia rebung? Susun. Dia panjang gitu kan? Panjang gitu kan? Ada headache, ada headache tu ada. Sharon tanya. Cikgu, kenapa? Tapi Iwan tak sebab tu kot dia goreng dengan palju. Ada. Tapi untuk rebung, asyik komen-komen. Saya ni sebab kuku saya panjang dah. Saya pakai. Jangan lihat. Sekarang favorite Iwan sambal ikan masin. Ya, pedas. Dia kan petai. Tapi petai dia busuk dah. Apa? Dok. Mewah, mewah busuk. Tak busuk. Tadi saya dah makan, tak busuk. Okay lah. Bye. Makan-makan dulu. Sekejap om. Sekejap lah, ambil video banyak sikit. Takut orang nak tengok kan. Kita makan lama, kita tak makan ulas. Tempe. Sebab Sharon Leo kot, dia nak suruh kakak yang suruh. Betul. Makan gini memang nyakut. Ha? Ngatuk? Nyakut. Nak kau ngatuk lah. Semuanya Iwan ni pakai baju baru. Sudah? Thank you. Macam ada ribbon lah ini dia. OLOL style. Semua ya? Office lady. Sedap weh lho. Jatuh pisang apa tak? Sedap. Nasi tu nak wish apa? Sambal sedap guys. Siapa nak suka makan sambal? Wajib try. Sambal goreng ikan masin. Sambal goreng ikan masin ni dia lebih kurang dengan sambal belacan goreng. Tapi dia ada tambahan ikan masin vegan. Ikan masin vegan tu kita buat dengan apa? Buat dengan tauco dan seaweed. Jadi selain rasa-rasa pedas manis, dia ada masin. Gitu. Jadi siapa-siapa allergic makanan laut, rasa nak cuba ikan masin ni, boleh cuba yang ni ya. Ni. Oh ni. Memang best lah guys.
lama, rasa macam 2 minggu kita tak makan. Sebab kita demam. Bau sia. Ya. Hari tu demam. Anak saya masak ubat lagi. Cuba dia kata. Pokok ni kurang nyawa dia. Pokok ni ada juga tengah makan kita tengok siapa dia. Kalau orang tak perasa, tu biar dia. Angin eh. Okay, nasi ada. Okay, bye. Bye.